Hello guys, assalamualaikum dan salam sejahtera. So jadi dalam video kali ini adalah tentang PT3 subject science di mana kita akan membincangkan sistem pengangkutan dalam badan manusia part 2. Bila part yang pertama kita dah bincangkan tentang sistem pengangkutan dalam organisma unicellular dan multicellular. Dalam part yang kedua ni kita nak memahami dengan lebih lanjut organ yang paling penting dalam badan manusia untuk sistem pengangkutan iaitu jantung. Jadi gambar rajah yang ditunjukkan ini adalah gambar rajah jantung kita. Jadi semua orang ada jantung. Okey. Kalau kita tengok betul-betul sebenarnya tak susah pun nak menghafal bahagian-bahagian jantung yang ditunjukkan seperti rajah berikut. Jadi untuk makluman, gambar jantung ni dalam yang kita belajar ke dalam exam ke ada dua gambar. Yang pertama gambar dia macam ini. Di mana gambar dia ada bentuk macam 3D. Kalau awak tengok kat sini macam 3D lah. Gambar dia macam 2D atau 3D. Kita akan tengok gambar yang lebih simple. Okey, gambar rajah yang ditunjukkan ni adalah lebih simple, lebih senang nak hafal. Tapi kita akan belajar yang complicated dulu macam mana nak hafal. Okey. Okey, jadi untuk menghafal gambar rajah jantung yang 3D ni, Pertama, saya nak awak faham tentang empat jenis salur udara utama dekat jantung. Okay, yang pertama, yang paling besar sekali adalah salur darah aorta. Aorta fungsi dia dia nak pam darah yang ada oksigen ataupun darah beroksigen ke seluruh bahagian badan. Okay, next kita ada apa? Next kita ada vena cava. Ha, nama dia tak semestinya vena cava superior. Dalam silibus tulis vena cava saja. Jadi vena cava ni, fungsi dia buat apa? Vena cava ni menyalurkan darah yang terdeoksigen. Darah yang dah tak ada oksigen daripada seluruh badan masuk ke dalam jantung melalui yang kita panggil ni atrium kanan. Delalu mana? Lalu vena cava. Ha. So, vena cava ni adalah salur darah yang kedua terbesar. Yang paling besar ialah aorta kedua terbesar ialah vena cava. Darah yang tak ada oksigen masuk balik dalam jantung melalui atrium kanan. Okey, salur darah yang ketiga. Salur darah yang ketiga kalau kita tengok adalah salur darah arteri pulmonari. Arteri pulmonari. Dia bawa darah yang terdi tak ada oksigen pergi kepada paru-paru. Bila pergi paru-paru buat apa? Dia akan berlakunya pertukaran gas, kita bernafas, so darah tu dah ada oksigen. Dan salur darah yang terakhir, paling kecil ialah salur darah apa? Salur darah vena pulmonary daripada paru-paru masuk balik ke jantung. Jadi kalau keluar gambar 3D macam ini, cara nafas dia, salur darah paling besar ni darah bawa darah beroksigen ke seluruh badan ialah aorta. Salur darah yang kedua besar yang fungsi dia mengalirkan darah yang terdeoksigen, tak ada oksigen masuk dalam jantung, nama dia vena cava. Salur darah yang ketiga besar, hantar darah yang tak ada oksigen tu pergi kepada paru-paru, nama dia arteri pulmonary. Dan salur darah yang terakhir, bila kita dah bernafas kat paru-paru, masuk balik ke jantung, nama dia vena pulmonary. Jadi ada empat salur darah utama dekat jantung kita. Kalau awak hafal empat-empat ni, mudah untuk awak mengingat semuanya. Jadi simple je. Hafal empat tu. Okay, next kita ada. Jantung kita ni macam cermin. Dia terbalik. Kan sebelah sini sepatutnya kiri kan. Tapi kalau kita letak betul-betul dia adalah kanan. So ini kita panggil atrium kanan. Sebelah sini atrium kiri. Ha, ni buku lama lah dia panggil auricle. Sebenarnya sama je. Atrium kanan, atrium kiri. Bahagian bawah kita panggil ventrikel kanan. Yang ni ventrikel kiri yang injap-injap ni tak ingat pun tak apa. Fungsi dia untuk memastikan darah mengalir satu hala saja. Ha, tu fungsi injap ni. Ha, simple je sebenarnya. Dan bahagian tengah ni kita panggil dia septum. Ha, untuk memisahkan jantung belah kiri dengan belah kanan. Itu je. Tak banyak pun. Ha. Then, yang paling simple lagi kalau nak ingat. Ada lagi satu ciri-ciri jantung kita ni. Ventricle belah kiri ni. Dia lagi tebal. Sebab apa? Sebab kat ventrikel belah kiri ni lah tekanannya tinggi. Macam mana dia nak pam darah ke seluruh badan. Kan ventrikel belah kiri ni bersambung dengan aorta. Okey, itu bahagian yang paling susah. Sebab kalau kita dapat gambar 3D. Kita tengok gambar yang lagi mudah iaitu gambar 2D. Okey, kita sambung dalam gambar yang lebih mudah sedikit. Iaitu gambar 2D. Jadi gambar jantung 2D ni dah paling senang lah awak. Kalau keluar ni sini senang lah nak jawab. Okay, seperti mana yang saya cakap ada 4 salur darah. Kita tengok. Awak dalam kes ni tak boleh nak hafal yang mana besar mana kecil. Ha, awak hafal macam gini. Sebelah sini adalah belah kanan. Sebelah sini belah kiri. Jadi yang masuk ke dalam atrium kanan ni nama dia vena cava. Ha, lepas tu yang bawa darah yang tak ada oksigen ni ke paru-paru dia adalah arteri pulmonary. Jadi yang warna biru ni adalah bahagian jantung yang membawa darah terdeoksigen, darah tak ada dioks, tak ada oksigen. Manakala yang warna merah ni bawa darah yang beroksigen. Jadi kalau awak tanya, dia punya mekanismenya simple je. Okey. Contohnya kita manusia. So kita main lari, main jalan-jalan, semua tu perlukan oksigen. Jadi bila kita lari-lari-lari main kejar-kejar kat rumah, so oksigen dalam badan kita dah habis digunakan. Jadi darah tu yang dah tak ada di, tak ada oksigen tu kita panggil darah terdeoksigen. Terdeoksigen. Jadi dia pun masuk dalam jantung. Lalu mana? Lalu vena cava. Dan dia masuk dalam jantung lalu atrium kanan dia masuk. Then darah tu dia akan pam pergi kepada paru-paru sebab apa pergi paru-paru kat paru-parulah kita bernafas yang kita belajar dekat alveolus tu oksigen bertukar dengan karbon dioksida. Jadi dekat paru-paru apa jadi? Siapa yang hantar dia pergi paru-paru ialah arteri pulmonari membawa darah terdeoksigen ke paru-paru. Dan dekat paru-paru kita bernafas, darah dah dapat banyak oksigen. Oksigen campur hemoglobin jadi oksihemoglobin dan darah tu dia nak hantar balik kepada jantung. Sebab jantung ni lah fungsi pusat pengangkutan utama dalam badan kita. Dia akan pump ke seluruh badan. Daripada paru-paru nak masuk balik jantung, dia akan masuk atrium kiri melalui vena pulmonari. Dia pun masuk kat jantung. Then, dia nak pump ke seluruh badan melalui aorta. Aorta bawa darah yang beroksigen ke seluruh badan. Dan sebab apa ventrikel kiri ni lagi tebal? Sebab dia memerlukan, dia untuk uh, menangani tekanan yang tinggi untuk mengepam darah ke seluruh badan. Fungsi septum nak asingkan uh, jantung belah kiri dengan belah kanan. Okey, next. Injap fungsi dia apa? Untuk memastikan darah mengalir sehala. So, simple je. Salah soalan dia akan tanya. Okey, salur darah di jantung yang manakah membawa darah beroksigen? Nah, yang warna merah ni lah. Iota dengan vena pulmonary. Okey, salur darah apakah yang bawa darah terdeoksigen? Tak ada oksigen. Vena cava dengan arteri pulmonari. So, simple je. So, soalan pun boleh tanya. Kenapa dinding ventrikel kiri lebih tebal berbanding ventrikel kanan? Kerana ventrikel kiri perlu menangani tekanan yang tinggi untuk mengepam darah ke seluruh badan. Soalan boleh tanya lagi. Apakah fungsi injap untuk memastikan darah mengalir sehala? Okey, mungkin juga soalan boleh tanya. Okey, apa jadi kalau seseorang tu jantung dia berlubang? Jantung berlubang ni dia berlubang kat mana? Dekat sini, tengah-tengah ni septum. Bila dia berlubang kat tengah-tengah ni, apa jadi? So, uh, dia akan bercampur lah darah. Kita cakap macam ni. Bila dia ada lubang, walaupun lubang tu kecil, sekecil duit, 10 sen ke, 5, 5, sen ke. Apa yang jadi? Jadi, tekanan kat sini kurang. Bila tekanan kurang ni, bila darah tu nak pump ke seluruh badan tu, dia jadi lambat lambat sebab tekanan tu kurang. Jadi sebab tu orang tu asyik tercungap-cungap. Bila orang yang jantung berlubang kan dia susah nak bernafas. Dia memerlukan bantuan pernafasan. Jantung dia kena tutup lah bahagian tengah ni. Okay, itu antara soalan-soalan tentang jantung. Harap awak ingatlah salur darah ada empat je kat jantung. Aorta, vena pulmonary, bawa darah ada yang oksigen. Atrium pulmonary dengan vena cava membawa darah yang tak ada di oksigen. Okey, Siapa yang berminat lagi, boleh komen kat bawah. Boleh cakap nak part 3. Nanti saya akan try ajar bahagian seterusnya dalam bab jantung ni. Sebab dalam bab jantung ni ada banyak nanti macam jenis uh, jenis darah. Ada darah A, B, O, AB. Siapa yang penerima universal, siapa penerima universal. Semua tu saya akan ajar kalau ada permintaan. Okay, bye. Jangan lupa duduk rumah. Jangan jalan-jalan. Nanti kena tangkap. Bye.